Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita sambung uh, pembelajaran kita terhadap tajuk Turbomachinery tetapi kali ini kita fokus kepada satu lagi jenis Turbomachine iaitu dipanggil Francis, Turbine. So nama pun Turbine, oleh itu ia bukanlah Pump. Okey seperti yang saya katakan di dalam uh, uh, Turbomachine ni Okey mungkin kalau kita uh, ingin bahagikan kepada Uh, beberapa jenis uh, maksudnya konsep uh, tenaga kita mungkin boleh bahagikan kepada palm dan mungkin kita boleh bahagikan kepada turbine kerana apa? kerana palm ni kita kata add energy dan turbine di sini kita kata uh, dia adalah absorb energy So, turbine ni dia akan mengambil tenaga daripada aliran dan pump dia akan memberi tenaga kepada aliran. Dan pump ini selalunya kita akan bincangkan kepada dua jenis. Pertama ada kita katakan rotodynamic dan satu lagi adalah positif displacement. Okey, yang ni saya dah terangkan di peringkat awal. Dan di dalam roto dinamik ni kita bahagikan lagi kepada dua iaitu kita akan belajar centrifugal pump okay, yang kita dah belajar dan satu lagi kita akan belajar axial pump sebenarnya okey kerana centrifugal pump ni arah aliran ni adalah radial axial pump arah aliran adalah uh, apa axial okay, tetapi uh, kita tinggalkan axial pump untuk sementara waktu kerana uh, kita fokus kepada centrifugal pump kerana centrifugal pump ni adalah common pump yang digunakan Dan kita kata ia berkait rapat dengan apa yang kita nak belajar sekarang Iaitu Francis turbine Yang lain-lain berkenaan dengan axial pump Berkenaan dengan positive displacement Kita akan uh, ajar kepada pelajar Sekiranya pelajar mengambil option subject uh, System pipe so, yeah, Dalam system pipe kita akan melihat sekali lagi Berkenaan dengan tajuk pump and turbine Tetapi kita akan melihat axial pump dan juga positive displacement pump. Okey, berkenaan dengan turbine, kita kata kita akan ada dua. Pertama, kita akan belajar yang ini, Francis turbine. Dan yang kedua, kita akan belajar Pelton wheel. Okay. Kena, kerana apa? Kerana Francis turbine, dia menggunakan idea uh, reaction turbine. So, kita panggil uh, dia adalah juga reaction turbine. Okey dan uh, pelton wheel di sini dia akan menggunakan idea impulse turbine. Okey di dalam tajuk pelton wheel nanti kita akan uh, ulang semua sekali berkenaan dengan perbezaan di antara reaction dan impulse. Okey yang paling mudah kenapa kita panggil reaction turbine? Kerana idea dia ialah konsep uh, mekanikal yang paling mudah kita kata action and reaction. So maksudnya apa action? Actionnya ialah water hit the blade. Water hit blade. So reaction dia adalah kita kata blade will absorb energy from water and then blade will rotate at certain speed so then uh, blade will give us energy. So maksudnya memberi tenaga tu ialah mungkin ia akan memutarkan dinamo, dia memutarkan magnet, dia memutarkan uh, kincir uh, apa nama tu, uh, memutarkan gear dan sebagainya. Okey. Dan Francis turbine ini adalah uh, satu jenis turbine yang dijumpai ataupun yang telah dipelopori oleh seorang saintis bernama Francis. Okay, jadi kita kata kenapa dipanggil Francis turbine kerana idea ini dipelopori oleh seorang saintis bernama Francis. Okay, so yang ini saya ceritakan turbine is a prime mover that convert fluid potential energy, uh, normally water, into kinetic energy and thus mechanical energy. It is then converted to electricity by a generator connected directly to the turbine shaft. Based Based on the reaction or movement of water to the blade, the turbine can be divided into two main types. One is reaction turbine, which is the Francis turbine. Uh, it is required low flow and high flow rate. So, and then the second one is impulse turbine, water uh, turbine. So we call it as one of them is Pelton Wheel. So it is require it requires a high volume and a small quantity of water. So ini adalah antara perbezaan di antara Francis turbine dan juga Pelton wheel. Tetapi jangan risau, suatu kita belajar uh, berkenaan dengan Pelton wheel mungkin kita akan uh, dapat membandingkan kedua-dua uh, jenis uh, turbine ini dengan lebih mudah. So kita pergi uh, satu persatu dahulu. So who invented Francis turbine? So James Bishino Francis, eighteen fifteen, eighteen twenty-two, was a British American civil engineer who invented the Francis turbine. Uh, James also became fascinated with and tinkered with uh, turbine design after Uriah Boyden first demonstrated his Boyden turbine in Lowell. The two engineers worked on improving the turbine. In eighteen forty-eight, Francis and Boyden successfully improved the turbine. with what is now known as the Francis turbine. Francis turbine eclipsed the Boyden turbine in power by 90%. In 1855, Francis published this finding in the Lowell Hydraulic Experiment. So, uh, ni yang saya katakan nama kita panggil Francis Turbine kerana dia, uh, dia dipelopori oleh uh, seseorang bernama ataupun seorang uh, engineer bernama Francis. Okey. Direngkaskan cerita, apa, kenapa kita couplekan ataupun kita dekatkan uh, tajuk uh, centrifugal pump dengan uh, Francis Turbine. Kita skip axial uh, uh, pump. Okay, alasannya ialah Francis Turbine berfungsi sama seperti centrifugal pump cuma dalam arah yang terbalik. Okay, itu sahaja awak kena ingat. Kalau awak boleh master dalam... Uh, mekanism ataupun dalam uh, menerangkan pergerakan centrifugal pump sudah pasti awak boleh menerangkan dengan baik bagaimana cara Francis turbine bekerja dan uh, sekiranya pelajar boleh melukis velocity uh, triangle dengan baik untuk Francis turbine eh untuk centrifugal pump sudah tentunya pelajar boleh melukis velocity triangle dengan baik uh, untuk Francis turbine kerana kedua-duanya sama Cuma yang berbeza hanyalah arah. Kenapa arah berbeza? Kerana mereka di dalam dunia yang berbeza. PAM kita kata adalah memberi tenaga sementara termain adalah menyerap tenaga. Okey, saya uh, cerita di manakah perkara ini uh, berlaku. Okey, sekiranya PAM. Okey, sekiranya PAM kita kata PAM datang air daripada tengah. So, uh, air akan bergerak secara... Uh, radial. Kemudian air akan aa, diputarkan oleh aa, blade. Okey, dan air akan berpusing. Okey, air akan berpusing melalui volute dan akhirnya okay, air akan keluar. Okey, so berlaku perpindahan tenaga. So perpindahan tenaga pada blade ini dari mana ke mana? Dari blade kepada air. Kerana apa? Pump mempunyai tenaga sendiri. Logiknya ialah kita kata tak ada air pun pump boleh jalan. Kerana apa? Blade digerakkan oleh elektrik. Okay, blade di, uh, digerakkan oleh satu tenaga lain. Tidak ada air, pump boleh berjalan. Itu sebab kita boleh run pump kosong. Okay. So sekarang ini itu yang berlaku pada centrifugal pump dan apa yang saya nak tunjukkan sekarang adalah apa yang berlaku dalam uh, apa nama tu uh, apa yang berlaku dalam uh, Francis turbine. Okey, di dalam Francis turbine yang saya katakan, ia sebenarnya mempunyai mekanisme yang sama dengan centrifugal pump cuma arahnya terbalik. So, jadi awak boleh uh, reverse apa yang berlaku pada centrifugal pump. Kita katakan selalunya turbine, eh, selalunya pump dia akan mengangkat air daripada bawah dengan pump dan akan pergi ke tingkat yang atas tetapi turbine kita kata ia terbalik ia bermula daripada tingkat atas air yang tinggi akan melalui turbine dan kemudian air akan dibuang ke dalam sungai ataupun dikembalikan ke dalam aa, saliran yang lain so ia terbalik Okay. jadi kita kata tadi kita cerita daripada pam air masuk dia boleh diangkat ke atas so dalam turbine kita imagine air daripada tempat tinggi So itu sebab di dalam penerangan berkenaan dengan termain ia uh, dia mengatakan bahawa potential energy kerana air berasal daripada tempat tinggi. So air daripada tempat tinggi akan turun melalui termain Okey, berlaku perminah, uh, uh, berlaku pemindahan tenaga. Okey, dari mana ke mana? Air daripada tenaga, uh, uh, bukan, tenaga daripada air, potential energy dipindahkan kepada blade dan blade tersebut akan berpusing memusingkan generator dan sebagainya untuk menghasilkan elektrik. Okey, uh, secara logiknya kita dapati bahawa sekiranya tidak ada air yang lalu, for sure turbine tidak akan berpusing. Membawa maksud bahawa turbine tidak ada sebarang tenaga untuk berpusing sendiri, ia memerlukan tenaga yang datang daripada aliran. Okey, yang paling mudah kita melihat kincir angin lah. Kerana mungkin pelajar tidak uh, apa nama tu tidak biasa dengan uh, air dan turbine kerana application uh, turbine ni dia lebih kepada uh, hydroelectric jarang kita dapat masuk kepada uh, uh, nengok uh, apa hydroelectric plant so jadi yang paling mudah pelajar fikir adalah uh, uh, kincir angin so maknanya angin tidak berpusing blade tidak berjalan menyebabkan gear tidak berpusing pada kincir angin okay. Ataupun yang paling mudah, uh, kita kata jet, uh, dynamo pada basikal So sekiranya Tidak berpusing Maksudnya tayar tidak berjalan So lampu tidak akan menyala Okay itu idea adalah Basic idea of turbine So jadi apa yang berlaku Air daripada tempat tinggi Akan masuk ke dalam Inlet Dan inlet ni akan masuk Dalam bentuk spiral Dan akhirnya Akan hit Blade Bilah So apabila uh, Dia hit blade bilah pun akan berpusing. Kemudian air mesti keluar, betul kan? Kerana kita kata air akan terus menerus masuk menyebabkan air akan masuk ke dalam pintu keluar iaitu di tengah. Okay, so setelah masuk ke pintu tengah, so air akan dialirkan keluar. So draft tube ni adalah outlet. Okay, ketika masuk, okay, ketika masuk kita dapati bahawa dimension di sini atau cross sectional pada inlet besar. Kerana apa? Kerana apabila masuk, kita mengharapkan bahawa janganlah laju sangat. Kalau laju susah nanti. Okey. Jadi kita besarkan uh, inlet di sini supaya had laju berkurangan. Awak kita tahu bahawa kadar alir constant tetapi ia sama dengan AV AV1 dan AV2. AV equal to AV. Okey, so jadi apabila cross sectional besar, had laju akan menjadi rendah. So apabila ia masuk ke dalam volute kita dapati bahawa cross sectional volute di sini semakin kecil. Kenapa kita nak semakin kecil? Kerana apabila cross sectional area semakin kecil, velocity akan menjadi semakin laju. Kenapa kita perlu velocity laju? Kerana kita nak hit blade. Kalau kita yang datang tu perlahan, kita takut blade tidak boleh bergerak. Kerana at least kita ingin menghasilkan momentum. So, ingat balik bagaimana kita uh, mengeluarkan idea oiler head. Oiler head lebih kepada torque dan momentum kan? Kerana kita nak berlaku pelanggaran. So, awak nak pusingkan blade. So, at least halaju laju kena laju. Kalau halaju laju perlahan, mungkin blade tidak berubah. Kita kata mungkin kerana apa? Kita dah belajar di dalam uh, centrifugal pump. Kita ada mechanical efficiency. Katakan shaft dah lama tak guna ke apa. Air masuk. Dia tak boleh memusingkan blade. Tapi yang sebenar, air mengalir. Kerana apa? Kita faham air akan mengalir um, um, memasuki ruang-ruang kosong. Jadi walaupun blade tidak berpusing sebenarnya, tetapi air akan terus mengalir kerana air boleh mengalir di celah-celah blade dan akhirnya keluar pada outlet. So kita kata air mengalir tetapi turbine tak berfungsi. Okey, jadi macam mana kita nak fungsikan terbaik kena, kita kena make sure bahawa ada had laju supaya momentum ataupun pelanggaran berlaku that's the idea Okay. so kemudian kita kata oleh kerana oleh kerana ketika air hit pada blade dia mempunyai had laju yang tinggi oleh itu selalunya di dalam uh, design ataupun mekanisme front system kita akan ada kita panggil vane ataupun kita panggil guide vein. Okay, guide vein ni apa fungsinya? Kita faham bahawa air bergerak dengan laju. Jadi apabila air bergerak dengan laju, kemungkinan ia berlaku turbulent tu tinggi. So, apa apa sifat-sifat turbulent? So, sifat-sifat turbulent ialah pergerakan air adalah tidak sekata ataupun uh, air mungkin bergerak secara rawak, ada yang ke kanan, ada yang ke kiri, atas bawah certain angle. So kita kata kita, itu akan menyebabkan dia tidak hit blade pada arah ataupun pada pada angle yang paling paling baik. Jadi macam mana kita nak make sure dia hit uh, blade pada angle yang terbaik? Oleh itu kita kena letak satu vein ataupun satu guide guide. Oleh itu itu yang dikatakan uh, kita letak guide vein. Uh, so idea dia macam gini. Katakan kita ada blade dekat sini. Kita nak air hit arah ini. Jadi kita letaklah satu guidance macam gini. Satu block kat sini. Iaitu air akan kena yang sini akan tetap belok pada arah ini. So jadi air akan tetap hit blade pada angle yang optimum. So apabila angle at optimum, so blade boleh berpusing dengan optimum juga. Okay so itu adalah idea dan uh, kalau kita lihat uh, design untuk draft tube ini ataupun outlet kita dapati bahawa ia akan dibuka secara mencapah. Kerana apa? Ini untuk menghalang kita kata ataupun untuk melancarkan outlet. Kerana apa? Air yang telah keluar di sini kita kata ia adalah uh, bebas. Okay, kerana apa? Sebahagian daripada tenaga yang ada dalam air telah diambil oleh turbine. Oleh itu, kita perlu release air ini dengan cepat. Kerana apa? Kalau anda kata awak buat draft tube ni kecil, kalau air penuh dekat sini, nanti dia bertakung dalam turbine, so kita kata turbine pun tidak berpusing. So tak ada makna. So jadi untuk mengelakkan air sumbat di dalam turbine, kita kata selalunya draft tube akan dibuat dengan luas secara mencapah. Okay, So yang ini saya harap uh, pelajar dapat uh, membaca seber sedikit uh, berkenaan dengan apa nama tu bagaimana Francis turbine berfungsi. Uh, rule of thumb dia ia adalah sama dengan centrifugal pump tetapi cuma awak ubah arah. Okay, kita baca apa yang tertulis di sini volute or scroll or uh, spiral to avoid eddy. Eddy maksudnya pusaran. The, across, uh, the cross section is maximum at the inlet and minimum at the outlet so uh, number two we have guide vane, uh, whether it is stationary or adjustable also known as a guide wheel this blade control the water into the volute to suit the runner's design so suit the runner's design masonicite to the angle so runner the water reaction on the blade produce a rotating moment on the runner connected to the turbine shaft and draft tube a channel that connects the output of the runner to the tail race the cross sectional area grows slowly as it allows the turbine to be mounted on the tail race without altering the existing turbine it will also increase the efficiency of the turbine by adding negative pressure to the turbine outlet through the draft tube so yang uh, saya nak uh, nyatakan sedikit lagi di sini ialah berkenaan dengan runner So ini adalah kita kata hanya uh, terms yang melibatkan uh, apa nama tu uh, uh, turbine dan juga pump. Di dalam pump kita kata set of blade adalah impeller. Okay, kerana sifat dia dia yang akan uh, memberi tenaga kepada aliran. Tetapi di dalam turbine kita kata set of blade adalah runner. Kenapa kita panggil runner? Kerana ia seolah-olah ia melarikan tenaga. So maksudnya once dia dapat tenaga daripada air dia akan run Dia akan absorb tenaga tersebut. Ini adalah term sebenarnya kalau awak nak cakap Dua-dua impeller yang sebenarnya tak ada, tak ada masalah cuma awak uh, Awak apa nama tu Weird sikit lah kalau awak berbincang dengan engineer yang uh, menggunakan pump dan turbine So jadi awak gunakanlah ini just term Kita kata uh, uh, runner adalah untuk turbine dan uh, impeller adalah untuk pump So ini adalah beberapa contoh apa uh, nama tu, example of Francis turbine. So maksudnya kita akan lihat yang ini yang atas uh, kita boleh lihat daripada dalam uh, buku teks. So maksudnya air daripada atas dia akan pusing-pusing-pusing-pusing dan akhirnya dia akan keluar. Okay. So ah uh, okay. So sekarang ni kita akan cuba melihat velocity triangle of Francis turbine. Ini adalah velocity triangle yang digunakan di dalam buku teks Potter. So saya harap sekali lagi pelajar dapat Uh, membandingkan ah uh, velocity triangle yang saya ajar dengan velocity triangle yang ada dalam buku Potter kenapa saya tak ubah ah uh, velocity triangle di dalam buku Potter kerana sejarah pengalaman saya mengajar saya dapati bahawa mereka menggunakan simbol yang sama kecuali buku buku teks Potter jadi saya tak ubahlah okey kerana saya saya uh, lebih biasa dengan menggunakan uh, simbol yang sama tetapi simbol bukanlah segalanya sekiranya awak benar-benar faham tidak mengapa untuk menggunakan simbol yang berlainan kerana InsyaAllah awak akan menjawab, mendapat nombor yang sama ataupun keputusan yang sama. So ini adalah beberapa jenis lagi. Ini adalah sebenarnya axial flow. Yang ni saya cakap tu, saya cuma beri idea je, axial turbine. Okay, so selalunya dinamakan kaplan turbine. Okay, idea dia mudah seolah-olah kita letak kipas di sini so air masuk dari atas dan air pun keluar pada arah yang sama berbeza dengan uh, berbeza dengan uh, Francis turbine De seolah-olah uh, air akan masuk dari tepi dan akan berpusing dan air akan keluar dari tengah so jadi kita kata akan ada uh, uh, perbezaan arah pada inlet dan outlet Okay, kita pergi kepada Velocity Triangle dan kita akan menggunakan terms yang sama dengan apa nama tu uh, kita uh, term yang sama dengan uh, centrifugal pump. Okay, kita bermula dengan keadaan kita lukislah blade. Okay, kemudian apa yang kita kena buat kita kena uh, lukis uh, arah. Okay, so arah apa? Sekiranya uh, apa nama tu centrifugal pump kalau awak ingat arahnya adalah lawan arah jam ataupun dari kanan kepada kiri tetapi okey tetapi di dalam Francis de Bruijn yang saya katakan bentuk velocity triangle adalah sama tetapi arah adalah berlawanan oleh itu arah putaran yang kita mesti lukis ialah daripada kiri ke kanan ataupun ikut arah jam okey so kita kata runner dia bergerak mengikut arah air Maksudnya kalau air tidak bergerak, rana tidak berpusing. Oleh itu, kalau rana bergerak daripada kiri ke kanan, membawa maksud air tentulah menyebabkan pergerakan blade ataupun pergerakan rana dari kiri ke kanan. Jadi, tentulah kita kata air akan datang daripada sini. Okay, Dan kita nyatakan oleh kerana secara fizikalnya ataupun secara actualnya pada kedudukan ini adalah inlet, so kita nyatakan ia yes sebagai poin 1 dan kedudukan ini adalah outlet, kita nyatakan pada poin 2. Okay, kenapa perkara ini awak kena alert? Kerana di dalam soalan Francis Turbine nanti, dia akan cakap uh, diameter inlet 100mm, diameter outlet 30mm. Kadang-kadang pelajar dia confused, dia tak faham diagram dan sebagainya, dia akan cakap, oh macam mana outlet diameter boleh lebih kecil daripada Uh, apa nama tu daripada inlet. Okey, so awak kena faham di dalam a uh, turbine di sini adalah inlet dan di sini adalah outlet. So jadi kita kata kita mengukur berdasarkan fenomena air itu masuk dan keluar dan kita akan memberikan uh, apa nama tu parameter berdasarkan uh, actual condition. Okey. Dan ini V kita tandakan ini sebagai V1 maknanya actual air, so apabila air masuk dia menyebabkan blade berputar daripada kiri ke kanan dan air akan keluar seperti ini. Okay, ini adalah actual condition. So seperti yang saya terangkan di dalam apa nama tu, seperti yang kita terangkan dalam apa ah, dalam ah, centrifugal pump kita kita berpegang ataupun first kita melukis adalah actual velocity. Then barulah kita melukis komponen uh, velocity. Kerana apa? Kerana actual velocity adalah resultant velocity dia adalah actual. Awak boleh gambarkan dia, awak boleh merasakan arah pergerakan halaju -hal tersebut. Komponen velocity adalah imaginary velocity. Kita yang imagine bahawa sebenarnya untuk menjadi resultant itu air bergerak pada certain-certain certain Uh, angle ataupun certain-certain direction. So, okay dalam inlet, apa yang boleh kita pecahkan komponen velocity? Kita mengatakan bahawa ada komponen yang bergerak tangent kepada arah putaran blade iaitu U1 dan juga ada velocity yang akan hit blade pada bentuk blade ataupun VR1 dan kita juga boleh melukis bahawa secara teorinya air akan masuk secara radial iaitu VF1 dan ia akan membentuk VW1 sekiranya ada resisten ataupun ada turbulent. Pada outlet sama juga ada komponen velocity VR2 iaitu velocity relatif kepada bentuk blade dan juga U2 iaitu velocity tangent kepada uh, actual velocity V2. Dan sekiranya di dalam uh, outlet, okey kita kata uh, di dalam outlet uh, tail race tersebut, kita kata ataupun outlet turbine tidak dibuat secara mencapah, kita dapati bahawa air akan mula terkumpul akan menyebabkan berlaku turbulence sekali lagi ataupun perjalanan air tidak lancar oleh kerana perjalanan air tidak lancar, kemungkinan akan berlaku uh, turbulent. So, kalau itu berlaku, kita kata, ia akan menyebabkan V2 akan bergerak seperti ini. Okay. Okay, oleh itu, kita boleh nyatakan bahawa di sini akan menjadi VF, VF2 dan di sini akan menjadi V2. So, anak panah U2 ni akan jadi panjang lagi. Okay. Tetapi, di dalam turbine selalunya kita akan beranggapan bahawa tail race tersebut ataupun outlet tersebut telah dibina dengan cukup baik. Kerana apa? Selalunya engineer akan akan uh, design uh, outlet untuk turbine ini terlalu besar. Okay. maknanya melebihi nilai apa? Melebihi nilai yang sepatutnya. Kerana apa? Kerana uh, ini akan memudahkan pengaliran air keluar. Oleh itu di dalam outlet Uh, turbine, Francis Turbine selalunya memadai untuk kita melukis segi tiga bersudut tepat seperti gambar raja ini. Okay, apabila segi tiga bersudut tepat ini dilukis, kita boleh mengambil pendekatan iaitu kita beranggapan bahawa V2 ataupun actual velocity at outlet adalah sama dengan VF2 dengan anggapan bahawa V world 2 sama dengan kosong. So, jadi kalau kata, uh, pelajar melihat gambar raja ini, kita dapati bahawa ia sebenarnya adalah 100% sama dengan centrifugal pump, cuma arah anak panah adalah terbalik. Oleh itu, saya harap pelajar dapat melukis dengan baik uh, kedua-dua jenis uh, velocity triangle ini. Okay so uh, ini yang saya besarkan. So ini adalah velocity triangle at inlet untuk point 1 dan uh, ini adalah velocity triangle at point 2 ataupun pada outlet. Dan kemudian uh, di dalam Francis turbine kita masih lagi menggunakan rumus yang sama iaitu Sekiranya kita ingin mengira U ataupun tangential velocity memadai untuk kita menggunakan idea U sama dengan pi dn over 60. Dan sekiranya kita ingin mengira VF, kita boleh mengira dengan menggunakan Q over K pi dB. Okay, cuma pelajar kena berhati-hati kerana di dalam Francis Turbine kita kata Inlet diameter is larger compared to outlet diameter kerana pada inlet ia berada di luar dan out, outletnya adalah berada di dalam. So yang ini saya harap pelajar dapat alert kerana ia tidak sama dengan uh, centrifugal pump. Okey. Kemudian kita belajar berkenaan oiler head for Francis turbine. So so sama juga kita kata oiler head di dalam Francis turbine akan reflect uh, theoretical uh, turbine head atau theoretical head of turbine yang sepatutnya berlaku di dalam sistem tersebut. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan theoretical head of turbine? Maksudnya secara teori berapa berapa head ataupun berapa tenaga yang boleh dipindahkan daripada air kepada uh, blade. Okay. Okay, Euler head HE for Francis turbine can be written as this one. Euler head sama dengan 1 over G, U1 V1, tolak U2 V2 dan oleh kerana kita beranggapan bahawa V2 sama dengan kosong, oleh itu kita boleh simplify equation menjadi U1 V1 over G. Okay. Dan uh, the derivation of Euler head for turbine is similar with derivation for pump except we need to calculate the torque difference between point 1 and point 2. It is because in turbine, the energy is higher at the inlet. At outlet, a part of that fluid's energy has been transferred to the mechanical system. So in pump, we calculate the difference between 0.2 and 0.1. It is because the energy is higher at outlet. To minimize the Euler head, the value of wall velocity V2 is designed to be zero. So saya dah terangkan so yang dinyatakan di situ. Sekiranya pelajar ingat, di dalam Euler head, kita akan ambil 0.2 tolak 0.1 kerana air datang daripada sini dan air akan menerima tenaga daripada pam oleh itu 0.1 kurang tenaga setelah ia melalui a blade pada 0.2 tenaga akan bertambah kerana di dalam pam a pam akan memberi tenaga oleh itu kita akan membuat pengiraan 2 tolak 1 Okey. Tetapi di dalam turbine air akan masuk dari atas and then akan keluar dari bawah. Pada poin 1 dengan poin 2 kita dapati bahawa poin 1 mempunyai tenaga yang lebih. Kerana apa? Setelah air melalui blade ada tenaga yang akan dipindahkan kepada blade. Membawa maksud tenaga pada poin 2 di sini adalah kurang. Jadi kalau kita buat 2 tolak 1 kita akan dapat jawapan negatif. So oil head ataupun kita kata turus tenaga tidak boleh negatif. Okay, dia nak pinjam macam mana tenaga. So kita dia mesti kekal dalam keadaan positif. Oleh itu pengiraan oil head awak tengok bagaimana pengiraan oil head untuk pump awak tukar je di peringkat awal tu kita tolak 0.1 tolak 0.2 kenapa kita tolak point satu dengan point dua kerana Tenaga pada poin 1 lebih tinggi berbanding tenaga pada poin 2. Oleh itu kita akan tolak besar, tolak dengan yang kecil. Itu sahaja sebenarnya. Okey perbezaannya dan seterusnya awak boleh derive uh, Euler head untuk Francis turbine sama seperti derivation yang ditunjukkan di dalam uh, centrifugal pump dan seterusnya kita boleh simplify bahawa equation yang digunakan untuk mengira Euler head untuk Francis turbine atau apa-apa turbine ialah HE sama dengan U1 V1 over gravity. So kemudian sama juga work done by the runner. Okay, work sama juga dengan power maknanya rho g q he. So kita boleh gantikan nilai uh, uh, g dan HE ini uh, rho g q. Okay, sama dengan uh, Euler head rumus Euler head ini. Okey, so kemudian kita akan melihat uh, berkenaan dengan uh, hydraulic head. Okey, kenapa kita tak panggil manometric head? Okey, adik-beradik ataupun kita kata pair berkenaan dengan uh, hydraulic head ni adalah manometric head. Okey, kenapa kita tak panggil manometric head? Kerana uh, manometric head dia reflect kepada berapa tinggi air yang boleh diangkat. Sedangkan turbine tidak menyebabkan air itu terangkat ke tempat yang lebih tinggi. Termain akan menghasilkan tenaga bergantung kepada berapa tinggi air yang kita ada. Oleh itu, ini menyebabkan kita kata berlaku perpindahan tenaga daripada satu ketinggian potensial energi kepada kinetik. Oleh itu, ini kita seolah-olah menggambarkan seolah-olah kita menggunakan hydraulic power. Awak tahu kan, hydraulic adalah reflect kepada penggunaan cecair so uh, peng uh, aliran cecair oleh kerana kita menggunakan tenaga daripada aliran cecair oleh itu kita namakan uh, ketinggian asal sesuatu air sebelum ia masuk ke dalam turbine adalah hydraulic head so hydraulic head is a value that measures the amount of mechanical energy available in water in a river stream or even lake the hydraulic head is equivalent to the water level in a static non-flowing water body. In its simplest form, hydraulic head is a measurement of the height of a static water column above an arbitrary point, usually expressed in meters. The higher the water level or hydraulic head, the more energy that the water at a specific location has. So, gambar yang ditunjukkan adalah kita kata schematic diagram yang mudah untuk kita mengenal bagaimana generator ataupun turbine berfungsi. Katakan kita ada empangan di sini dengan certain level dan air daripada empangan dialirkan masuk ke dalam turbine. Okey. So kita ambillah ketinggian center point turbine ini sebagai datum. So saya rasa pelajar dah biasa dengan perkataan datum. So sekiranya kita ukur daripada titik ini hinggalah ke titik yang atas, titik permukaan air yang menerima atmospheric pressure di sini dan kita kenali ketinggian ini sebagai hydraulic head. Okey, kemudian air akan masuk ke dalam turbine. Okey, so kemudian air akan memusingkan generator dan sebagainya dan generator akan menghasilkan elektrik. Okey. So jadi di sini kita kata uh, kita mengira yang common adalah Euler head. So Euler head ni adalah theoretical head untuk mengira berapa banyak tenaga dipindahkan Di dalam turbine Okay So kemudian sekiranya tenaga telah dipindahkan Kepada generator Kita faham bahawa generator akan melibatkan Mechanical part Oleh itu ia akan ada mechanical efficiency Ataupun kita kata ada mechanical losses Okay, okay. Satu aa, perkara lagi yang mungkin aa, Baharu di dalam tajuk kita Ialah kita memperkenalkan effective heat Okay, apa itu effective head? Okay. Effective head ialah kita kena faham bahawa kita perlu mengira tenaga yang ada pada air seketika sebelum ia menghentam bilah. Kerana apa? Contoh. Contoh pada ketinggian ini kita ada tenaga sebanyak 100. Tetapi daripada ketinggian ini air perlu melalui saluran pipe atau sebagainya sebelum ia hit pada blade. Kemungkinan di dalam pipe ini okay air perlu overcome friction. Mungkin air perlu overcome friction sebanyak sepuluh. Oleh itu tenaga yang sampai seketika sebelum ia menghentam blade di sini ialah adalah sebanyak sembilan sembilan puluh. So jadi kita kita beranggapan bahawa sembilan puluh di sini 90 tenaga yang akan hit blade di sini adalah efektif hit. Maksudnya, walaupun air itu mempunyai ketinggian 100 meter ataupun kita cakap okay, hydraulic hit dia adalah 100 meter tetapi sebenarnya tenaga yang menghentam runner adalah 90. Oleh itu, kita boleh mengatakan bahawa hydraulic hit is 100 meters but effective hit is 90 meters. Okey, saya harap pelajar dapat imagine apa dia uh, effective head. Dalam bahasa yang lebih mudah ialah ketinggian head, maksudnya ketinggian, ketinggian air yang secara efektif menghentam runner. Okay, seterusnya saya terangkan sekali lagi effective head. There are a variety of losses known as head losses. These head losses occur as a result of friction in pipes when head losses are accounted for the actual amount of energy that can be harnessed is reduced this reduced value of hydraulic head with the losses accounted for for is known as the effective head so maksudnya tenaga yang telah ditolak dengan kehilangan tenaga di sini akan dikenali sebagai effective head So kemudian kita cuba mengira power input of turbine. So power input of turbine, rumus untuk power ialah Rho GQ H. Tetapi apakah nilai H yang perlu kita gunakan? Oleh kerana power input adalah kita mengira nilai power pada inlet sesuatu turbine. Oleh itu kita mengira dengan menggunakan rumus Rho GQ H efektif. So if head losses are not accounted means negligible hydraulic head can be used to calculate the power input for a turbine however the input power is depends on the definition of the efficiency Okay, seterusnya kita mengira hydraulic efficiency so hydraulic efficiency bermaksud apa oleh kerana hydraulic ini adalah reflect kepada uh, ketinggian air di peringkat awal oleh itu, hydraulic efficiency seolah-olah kita mengira apakah peratusan tenaga yang dipindahkan daripada air kepada bilah. So, maksudnya ia sekadar mengira apakah yang berlaku pada poin 2 dan apakah yang berlaku pada poin 3. So, jadi kalau kita lihat poin 2 dengan poin 3, kita dapati poin 2 ini adalah input dan poin 3 adalah output. So jadi kita bagaimana untuk kita mengira hydraulic efficiency rumus asalnya adalah power out divide by power in so power macam mana untuk mengira power power adalah rho g q h so h yang apa kita gunakan untuk inlet kita mengira sebagai rho g q h efektif kerana pada inlet di sini adalah efektif dan pada outlet kita mengira rho g q oiler kerana apa oiler di sini bertindak sebagai output di dalam uh, termain. Oleh itu sekiranya kita uh, masukkan nilai equation yang lain, kita boleh mendapat rumus seperti yang dinyatakan di dalam gambar rajah. Okay, so seterusnya kita mengira mechanical efficiency. So apa yang dikatakan mechanical efficiency ialah tenaga yang telah diterima uh, oleh blade akan digunakan untuk memutarkan generator dan seumpamanya. Tetapi kita kena faham memutarkan generator bukanlah mudah kerana ia melibatkan komponen metal ataupun kom ataupun mechanical komponen yang bergerak dan berpusing, bergeseran antara satu sama lain. Oleh itu, pergerakan tersebut akan menghasilkan resisten dan resisten tersebut perlu dilawan ataupun di overcome oleh tenaga yang ada. So, itu yang dinamakan mechanical Uh, losses. So keupayaan untuk uh, memindahkan tenaga melalui mechanical part selalunya dinyatakan sebagai mechanical efficiency. So di dalam keadaan ini kita dapati bahawa nombor tiga di sini, Euler head adalah input dan nombor empat di sini ataupun nombor lima di sini kita kata adalah output. Okey kerana di sini juga mungkin akan berlaku mechanical losses. So jadi Rumus asal untuk efficiency adalah power out divide by power in. So power in adalah rho GQ HE kerana di sini adalah point inlet. Dan power out di sini selalunya di dalam soalan kita, kita akan beri apakah nilai data ataupun nilai power yang berjaya direkodkan di oleh transformer ataupun oleh uh, output. So maksudnya di dalam uh, soalan kita selalunya power output untuk pengiraan mechanical efficiency atau sebagainya dinyatakan di dalam soalan. Contohnya dinyatakan satu sistem empangan boleh menghasilkan 1000 kilowatt uh, tenaga elektrik. Oleh itu 1000 kilowatt adalah output power yang dihasilkan di sini. Okay, so kita uh, melihat overall efficiency. So si yang uh, kita pernah belajar overall efficiency maksudnya kita mengira daripada keseluruhan keadaan. So maksudnya selalunya uh, engineer akan mengira daripada effective heat di sini. Kerana pengiraan uh, losses pada pipe di sini kita kata tidak worth uh, untuk kita kira, kerana ia akan seolah-olah uh, menggambarkan kekurangan ataupun ke, kekurang. Uh, kurang keberkesanan sesebuah uh, empangan atau sebagainya. So selalunya kita akan mengira efektif heat di sini sebagai input dan kita akan mengira apakah tenaga yang berjaya kita hasilkan sebagai output. Okey, oleh itu rumus untuk mengira overall efficiency adalah uh, P out over P in. So P out adalah nilai yang dapat dalam transformer di sini dan inlet adalah row gq efektif iaitu apakah ketinggian air uh, yang hit blade uh, pada inlet